3. Hey, apa itu? Tuh, angkat. 1, 2, 3. Ya, baru semua. We're at the circuit right now. 1-8 circuit? Yeah. Oh, gemar yang mana? Yeah. Tak payah macam tu. Jom gambar. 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 Oh, ni berapa tadi? Saya punya 4 peruk. RM40? Ya. Banyaknya. Sebab terasa kamu macam tu. Kami selalu beli 30. Apa? Tak apa, saya kongsi dengan uncle. Eh, kenapa ni terapak ni? Oh, iya. Atik lah, sate oyu. Tuan nombok. Buat amwa. Ankris. Okay, please follow her on Facebook. Salah terkenal. The best. Best sate in Cebu. Serikat, this is Serikat. It's in Serikat. Yes, okay, in Serikat. No regret. No regret. Chicken. Okay, dah sampai. Yeah. Kami cuba sekali. Give it a try, yes. Okay, kuah dia paling ngam ni. Ini sos dia guys, kuah dia guys. Okay, saya cuba. Okay. Nice. Wow. Very. You see kan? Tengah-tengah. I cannot be like... Okay. Ini dia, kira rasa ni. Ya. Jangan ambil gambar saya yang gigir. Okay. Kena kecam dia kau. Okay, ni. Okay. Saya lagi rasa. My turn. Uncle, what was next? Ini kira rasa ni. Cepat. Zao Shang Hao. Rasa dia cun-cun, manis dan cun-cun. And dia korang kuah sedap. Lepas dia cun. Dia macam kalah lemak dan juga isi dia sudah gendam. Sedap. Tak tunggu. Kami sementara tunggu. Yang special dah. Tu kuah dia. Tak kak? Dan tengok kuah dia ni. Kuah ni dia. Dia berlemak. Wah, dia bagi kembung dia sedap macam tu. Kami duit dari tarik ya. Itu duit. Sedap. Dah. Sedap. Sedap beli 20. Oh. Kita 40. Okey. Nah. Dah mah. Okay. Masuk TV Sarawak ni. Ni kan. Sarawak. Eh, cuba kerja kat TV Sarawak. Apa? Oh. Timun pun nam. You see kan timun. So. Pulut. Bukan. Apa nama tu? Impit. Masih impit. Awak pusing ke? Tak betul saya. Pergi bersih. Ada benda lekat tu. Mana ada dia kan tahu apa siapa minta dia? Sini. Dah oi, tak tahu. Apa tu? Saya sama dia. Okey. Kita lawan, kita lawan. Kita bunga. Nak kau mami sama. Okey. Ekonomi ah. Tak apa wei. Okey. Mama punya. Bye bye guys. Ah. Makan. Sayur mak. So, eat. Yes. Kemiding. Bro. Wei je. Makan je. Belas. Makan mana? Kiri. Kiri. Dah. Angkat.
Oh mama. Nah, ikat aja lah. Estetik. Say hi, say hi. Hi, thank you, thank you. Double oyops. Hey, adik-adik comel. Wow. Wow. Ada rambut. Say hi to the vlog. Hi to the vlog. Hi. Hi, hi. Pepen. Yeah. Yeah. Welcome. Oh, ada kata tanya apa apa dengan Kenet? Ade, Reka, mau sepetin. Oh, handsome boy. Nih. Yang ini ada mah. Oh, tro. Ikat lagi baru. Oh, yeah. Behind the screen, this is the behind scene. Wow, wow, ada gay. Aku, yeah. Ah, bukannya aku, okay. Kemana cantik? Yeah.